Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة, sidang jamaah muslimin muslimat, a'azzakumullah wa marhaban bikum. Saya menyambung untuk menjawab soalan yang kedua, yang mana yang lalu kita menjawab yang pertama. Sekarang saya nak menjawab soalan yang kedua tempoh hari kerana tak cukup masa, saya tangguhkan ke hari ini. Sila bacakan semula Abdul soalan-soalan yang ada. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, tolong jelaskan tentang Nur Muhammad. Ya. Nur Muhammad ni, sebagaimana kita lihat di dalam kitab-kitab yang memperkatakan tentang Nur Muhammad, mereka mengedepankan cerita pasal Nur Muhammad kerana kononnya cahaya yang pertama dicipta ataupun makhluk yang pertama dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah Nur Muhammad. Sebenarnya hadisnya maudhu', tidak sah. Yang paling sahih adalah nur yang makhluk yang pertama dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah Al-Qalam. Maka disuruh uktub, ditulis, maka ditulislah apa yang akan dicipta. Adapun kepercayaan Nur Muhammad ataupun cahaya, orang-orang yang kita baca sejarahnya, semua agama percaya dengan adanya nur. Seperti Rum percaya adanya nur. Nur yang terpancar paling besar daripada matahari. Kemudian api. Makanya kalau kita lihat gambar Maryam yang digambarkan oleh orang Kristian, di belakangnya ada matahari. Kerana apabila Kristian dikuasai oleh Rum paksa supaya Tuhan dia, yang di Tuhan cahaya matahari, dia masukkan dalam agama Kristian. Maka dia orang terpaksa dia orang masukkan. Begitu juga agama Parsi. Agama Parsi di pinggir istana mereka ataupun di kawasan istana mereka itu dinyalakan api-api, dan hanya satu api yang paling besar itu dinyalakan di depan istana mereka. Agama Hindu, kalau kita lihat perayaannya, ya, mereka menunjukkan lampu yang mana lampu itu menunjukkan cahaya, dan bagi mereka cahaya ini adalah satu daripada Tuhan-Tuhan yang mereka sembah. Begitu juga agama Buddha. Agama Buddha ada hari-hari mereka menghidupkan lilin ataupun menghidupkan di kuil mereka begitu banyak lampu-lampu ataupun api, ya, api
ataupun dikatakan lampu yang dibuat daripada api, daripada lilin dan sebagainya, maka mereka penuhkan. Dan antara hari raya mereka adalah menyambut kononnya kelahiran Tuhan api. Ini yang kita lihat. Tetapi dalam agama Islam, apabila orang sufi yang kebanyakannya, ini bukan satu tuduhan tapi ini satu fakta, terpengaruh dengan falsafah-falsafah, di antaranya adalah falsafah Majusi, maka terbawa-bawa. Dan kalau kita lihat di dalam Islam, mereka banyak memperkatakan tentang Nur, terutama saya katakan tadi tentang Nur Muhammad. Kepercayaan Nur Muhammad ni macam-macam versinya. Nanti saya akan jelaskan. Malah sebelum Nabi Muhammad lahir, mereka kononnya ada satu lagu, Tala al-Badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina, dan seterusnya. Saya tidak tahu apakah sambutan dengan lagu ini, dengan nasyid ini, apakah sahih. Yang saya tahu ini tidak sahih. Jadi awal-awal Rasulullah SAW itu dikatakan Badr, Tala'al Badru. Badru yakni bulan purnama. Jadi awal-awal Nabi Muhammad dah disambut, tapi tidak betul sebenarnya. Ini sejarahnya, hadisnya tidak sahih, dipertikaikan. Jadi Tala'al Badru alaina. Badar adalah bulan purnama. Ya. Kemudian di dalam kitab berjanji ini ditulis oleh Ahmad Barzanj. Dia seorang tokoh Syiah. Jadi bagaimana kitab berjanji yang kata orang, dibawa ke masjid sana, kalau musim Maulid terutamanya, diusung ke masjid-masjid, ke tempat-tempat yang dikatakan tempat beribadah. Seperti di mana? Di surau-surau, di masjid-masjid, di kubur-kubur wali dan sebagainya. Di dalam buku berjanji ini, banyak lafaz-lafaz yang menunjukkan kepada Nur Muhammad. Yang paling terang, cuba lihat. Lihat sendiri dalam kitab berjanji, Anta syamsun, anta badrun, anta nurun, fauka nurin. Saya semasa di Mekah, semasa revolusi, saya masih di Mekah. Saya ingin tahu apa itu revolusi, maka saya banyak pergi ke tempat-tempat orang-orang Iran ni adakan kuliah, memang dipanggil kita. Di Mekah, diorang gunakan kuliahnya bahasa Arab, bukan bahasa Parsi. Kenapa ditarget? Antaranya kita lah, orang-orang luar yang ada di Mekah. Jadi bila saya lihat orang-orang Iran ni yang agamanya agama Syiah, kita tak akan sebut, tak akan olah apa itu Syiah, tak akan memperkatakan tentang Syiah malam ni. Tetapi keyakinan mereka tentang mendewa-dewakan Nabi Muhammad sebagai nur itu diulang-ulang. Contohnya dalam buku berjanji yang ditulis oleh Ahmad Barzanj, seorang tokoh Syiah yang kita usung Qulul Khilaf, terutamanya bila hari kelahiran 40 hari, baca berjanji. Ya, kadang-kadang ada yang balik daripada Mekah baca berjanji. Kalau Maulid, kita tak nafikanlah mereka baca berjanji. Apakah anda tahu buku ini bukan ditulis oleh ulama salaf? Kalau perlu dijelaskan, saya akan jelaskan. Sebab saya sudah tulis ini. Cuma saya belum terbitkan sahaja. Jadi kalau kita lihat, apabila memperkatakan tentang Nur Muhammad, ikhwan, dulu di kampung saya, buku inilah hikayat Nur Muhammad dan Nabi bercukur dan Nabi wafat adanya. Ini buku ni. Saya bila mengikuti, saya bawa sejarah saya sedikit. Saya bila mengikuti tarekat, awal tarekat saya ikuti adalah tarekat Muhammadiyah yang diasaskan oleh Syekh Suhaimi. Kemudian dihidupkan oleh anaknya Ustaz Taha Suhaimi. Dan ini munakibnya. Munakib ni saya simpan dari sejak tahun 69. Dan saya masuk tarekat ni, kemudian saya diijazahkan dan setiap ijazah kena bayar.
Saya masuk pada masa itu, umur saya 16 tahun. Umur saya 16 tahun. Tarikhnya, pada masa saya masuk tarekat ni, 9 bulan 8 69. Ini kad sebagai kad ahli. Dan ini ijazah-ijazah di dalamnya. Ya, ijazah-ijazahnya. Ada berapa ijazah? Ada 2, 4, ada 5 ijazah. Setiap ijazah kena bayat, setiap bayat kena bayar. Ijazah bayat pertama saya kena bayar RM15 tahun 69, umur saya 16 tahun. Mak saya kasih saya pergi sekolah, 10 sen saja sebab jalan kaki sekolah saya dekat. 5 sen beli nasi lemak, 5 sen beli air ataupun beli makanan-makanan yang lain. Setelah saya jauh sikit sekolah di Al-Junaid, mak saya kasih saya 3 sen. 20 sen untuk tambang sebab 2 kali naik bas dan 10 sen untuk makan. Kemudian bila makan naik, maka dikasihnya 40 sen. Bayangkan, tahun 69, 16 tahun, berapa umur saya? 16 tahun, saya menengah berapa, begitu susah nak cari duit. Akhirnya saya kumpul duit belanja saya tak makan pergi sekolah jalan kaki. Ijazah RM16. Yang pertama. Yang kedua, RM45. RM45, subhanallah, nasi lemak 5 sen. Air 5 sen. Macam sekarang, nasi lemak sampai ada RM5. Bayangkan. Jadi bila saya masuk tarekat ni, setiap malam Isnin, kita mesti baca berzanji. Kata Ustaz Taha Suhaimi, kalau tak baca berzanji, Nur Muhammad tak terpancar kepada kita. Jadi ditekankan. Jadi malam Isnin, malam Selasa itu kami baca berjanji. Sabtu, malam Ahad kami belajar apa? Belajar pencak silat. Makanya didaftarkan atas nama Perpensis, Persatuan Pencak Pencak Silat Singapura. Dia punya alamat nombor 5, Epolen, Katong, Singapura 15. Kemudian tarekat Muhammadiyah, bila yang dikatakan Syekhul Arkam ikut tarekat ni dah kemudian. Syekh Ustaz Asy'ari ni dikembangkan maka dibuat sendiri. Dia keluar daripada Ustaz Taha, dia buat pertubuhan sendiri, yakni tarekat sendiri, maka jadilah Arkam, bukan tarekat Muhammadiyah. Tapi asasnya adalah tarekat Muhammadiyah, kemudian dikatakan Arkam. Al-Arkam adalah tarekat ni. Kerana kami semasa ikut tarekat ni, untuk dapat cahaya Nabi Muhammad, Nur Muhammad, supaya terpancar kat hati kita, kat muka kita, kita kena pergi Sungai Penchala. Di Sungai Penchala itu ada kuburnya Muhammad Suhaimi. Sebagusnya paling kurang 3 hari kita bermalam di kubur itu, berzikir, beribadah di situ, sembahyang tahajud dan sebagainya. Baiknya ditambah 7 hari, baiknya ditambah 40 hari dan seterusnya. Maka markas kesyirikan paling besar pada masa itu yang dilakukan oleh tarekat ini adalah di kubur Syekh Suhaimi. Saya dah bincang menjawab soalan yang lalu, kuburi adalah satu kesyirikan. Makanya saya jelaskan kepada antum, Nur Muhammad ini macam-macam versinya. Jadi di kampung saya dulu, kampung Tengah Pecah, tapi dikenali dengan blok 1, Kampung Tengah Pecah. Ada seorang ustaz atau kiai, ya kiai, orang seberang tapi sudah jadi warga negara Singapura kata saya, ini setiap tahun dibaca. Pada masa itu umur saya 16 tahun, saya dah ikut tarekat ni. Maka saya suka kerana ini ada cerita pasal Nur Muhammad. Di manakah kesyirikan-kesyirikan yang kita boleh lihat dalam cerita Nur Muhammad? Di manakah khurafat takhayul yang kita boleh lihat dalam cerita Nur Muhammad? Dalam buku ini terbukti. Saya baca depan kiai membaca. Oleh kerana saya sekolah Al-Junaid, saya boleh membaca Jawi, maka kalau dia penat, saya sambung. Tanya orang-orang yang duduk di Tukang Pecah,
di kawasan Blok 1. Mereka tahu ni semua. Jadi surau itu digunakan oleh mereka untuk aktiviti pertama maulid dan sebagainya. Subhanallah. Jadi apa yang saya katakan, wallah, saya katakan benar. Saya anggota yang berijazah. Anggota apa? Tarekat Muhammadiyah. Itu sebab saya katakan saya dulu mantan sufi. Bila saya duduk di Mekah, saya duduk dalam majlis masyaikh, setahun saja baru saya tahu bahawa tarekat ini penuh dengan kesyirikan. Kalau diminta bukti, insya-Allah tak ada masalah. Jadi ikhwan, demi untuk sama-sama kita mencari kebenaran, sayangnya saya kepada antum, sebagaimana saya katakan kepada antum, saya dedahkan ni supaya kita tinggalkan kesyirikan. Yang saya perjuangkan pertama sekali adalah tauhid. Kerana yang dapat menyelamatkan kita semua hanya tauhid. Ada yang lain? Tauhid lawannya syirik. Makanya, sudah kenal tauhid, mempelajari tauhid, kita juga kena kenal syirik, mempelajari syirik supaya kita dapat tinggalkan syirik. Kita tak tahu apakah itu syirik. Jadi kebanyakan tarekat-tarekat ini adalah kuburi. Kenapa? Mendewakan orang-orang yang sudah mati. Sedangkan kita dah baca hadis yang sahih, idza matal insanu inqata amaluhu kullu illa min salas. Mati ada anak Adam, semua putus kecuali 3 yang tak putus. Apa dia? Al-ilmu yuntafa'u bihi. Ilmu yang paling manfaat adalah ilmu akidah. Ilmu syariah. Kemudian setelah ilmu yang dikatakan yuntafa'u bih, amalun jariyah. Amal jariyah tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalau akidah kita batil, kalau akidah kita syirik. Kerana ayatnya, la in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jika anda syirik, pasti akan dibatalkan semua amalan anda walaupun susah zarah. Dan akan menjadi golongan yang paling rugi. Berapa kali Allah mengatakan wala tusyriku bihi syai'a. Jangan kamu buat syirik sekecil mana sekalipun. Kenapa? Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah sama sekali tidak akan mengampunkan dosa syirik. Sama sekali tidak akan mengampunkan. Tetapi akan mengampunkan selain daripada kesyirikan bagi siapa dikehendaki. Jadi takutilah syirik. Saya katakan kepada anda, Nabi Muhammad sangat takut walaupun syirik yang kecil. Kerana itu syirik. Sebab dosa paling besar adalah syirik. Apa kata Rasulullah? Akhwafu ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Qalu ma huwa ya Rasulullah? Qala riya. Dan banyak lagi bila katakan syirik asghar, banyak dinyatakan oleh Rasulullah yang ini. Bacalah ya. Jadi yang paling ditakuti oleh Rasulullah SAW syirik berlaku kepada kita adalah syirik asghar. Kita diwariskan oleh Rasulullah SAW ilmu dan ilmu ini wajib disampaikan. Saya bertalaki dengan nama saya supaya menyampaikan ini bila saya balik. Saya tak mau menzalimi orang di depan saya ni, orang yang dengar, ataupun umat Nabi Muhammad yang berbahasa Melayu ni. Kalau boleh, saya tak mau zalimi mereka. Itu sebab saya usaha. Apa arti menzalimi? Kalau saya membiarkan antum dalam keadaan syirik, syirik itu, inna syirka la zulmun azim. Syirik adalah satu kezaliman paling besar. Kalau saya membiarkan antum dizalimi. Subhanallah. Subhanallah. Fikirkanlah sebelum kita mati. Kita mati, seminit, sedetik pun tak boleh minta ke dunia semula supaya minta ampun dan taubat. Jadi bagaimana kita nak bertaubat kalau kita tahu yang itu syirik? Makanya perlu fa'lam annahu la ilaha illallah. Sebagaimana telah saya jelaskan. Jadi Nur Muhammad ni ada akidah yang dikatakan inkarnasi yang terdapat dalam agama Hindu, agama Buddha, agama Majusi, itu dibawa ke dalam Islam. Apa itu inkarnasi? Inkarnasi adalah perpindahan cahaya daripada satu dai kepada satu dai. Cuba baca. Dalam Berzanji pun disebut. Maka cahaya ini mulanya daripada Nabi sebelum Nabi Muhammad SAW. Maka dipancarkan di dahi
Abdullah. Kemudian bila Abdullah bersetubuh dengan isterinya, yakni ibunya Rasulullah SAW, maka cahaya itu berpindah sehingga di dahi Abdullah, bapaknya Nabi Muhammad, ayahnya Nabi Muhammad, dah tak ada cahaya lagi. Jadi ini tidak ada satu hadis sahih yang mengatakan. Ada cerita-cerita khurafat, takhayul, yang berbaur khurafat dan takhayul daripada orang Syiah, daripada Sufi. Saya tak katakan, saya tak menuduh semua Sufi begitu dan begini. Tapi asalnya saya akan buktikan dan saya menulis banyak tentang Sufi. Dan saya akan bukukan, insya-Allah. Kajian-kajian ini adalah fakta, bukan saya karang. Kerana saya menulis tidak akan saya tulis sesuatu pendapat atau pandangan atau ayat atau hadis kecuali saya tulis di bawahnya rujukan. Footnote-nya penting, itu fakta. Kalau beli buku tak ada footnote, jangan beli. Itu penipu namanya. Kenapa? Takut nak bawa fakta-fakta ni? Subhanallah. Jadi, kepercayaan inkarnasi ini, perpindahan cahaya, itu kepercayaan Hindu. Dan saya dah bincang dalam buku saya Berzanji. Kalau ini kepercayaan Hindu, kenapa kita ambil? Jadi, saya katakan tadi, cerita pasal Nur Muhammad banyak versinya. Macam-macam. Cuba lihat. Saya membaca buku, tapi bahasa Arab, tentang siapa Hallaj. Yang kedua, yang paling dahsyat, tentang Ibn Arabi. Yang dikatakan, ha itu Nur Muhammad katanya. La ilaha, ha itu diambil ujungnya saja. La ilaha, tak payah baca la ilaha, baca ha aja. La ilaha illallahu. Maka ha hu. Kenapa? Yang itu yang katanya Nur Muhammad. Jadi amalan ni diamalkan oleh tarekat-tarekat yang saya tak tahu macam mana mereka boleh amalkan ni. Kenapa mereka tak kaji daripada mana asal usul perkataan ni? Ataupun mereka katakan Allahu. Maka hu tu dikatakan adalah Nur Muhammad. Saya akan buktikan bahawa ini ditulis oleh Sufi-Sufi yang menggunakan bahasa Arab. Ibn Arabi, Al-Farabi, Al-Kindi dan banyak lagi. Ada di antara mereka sebelum mati dan mereka bertobat. Tetapi kita tak tahu, kita membaca bukunya semasa dia belum bertobat, kita bawa ke dalam Islam. Subhanallah. Kerana mereka katanya mengambil Islam. Jadi saya dah mempelajari tentang ataupun dah membaca buku tentang Nur Muhammad seawal umur saya 16 tahun. Dalam buku ini ikhwan, dalam buku ini siapa ada ni saya simpan dari sejak umur saya 16 tahun sampai gini rupanya. Ini juga saya simpan dari saya umur 16 tahun. Gini bentuknya dah. Dan banyak buku-buku saya yang memperkatakan tentang tarikat-tarikat ni, bila saya belajar di Mekah, adik saya buang sebab dulu kat kampung. Bila pindah ke flat, dia cakap tak taruh mana. Kedua dijual. Memang saya daripada dulu umur 16 tahun saya sudah membaca buku sebab saya nak tahu apa tu Sufi sebenarnya. Saya berkawan dengan guru-guru yang diistilahkan guru Sufi. Makanya kata Rasulullah, al-mar'u ala din khalili. Dengar elok. Al-mar'u, seseorang itu ala din mengikut agama khalili. Siapa yang dia sayang, apa yang dia suka, siapa yang dia ikut. Jadi saya seumur 16 tahun, ya, saya dah ikut tarekat Sufi. Saya beli buku-buku Sufi. Hatta Tasawuf Moden oleh Hamka saya beli. Tapi buku tu adik saya jual mungkin. Bila pindah, ada orang nak bina masjid, maka nak penuhkan tamu masjid, buku-buku saya dijual. Ya, disedekahkan ke masjid, kemudian masjid jual. Separuh terpaksa saya beli semula, bila saya balik daripada Mekah. Jadi ikhwan, di dalam buku ni, Nur Muhammad diumpamakan seperti seekor burung merak. Nur Muhammad diumpamakan seperti seekor
burung merak. Jadi apa ceritanya? Ya, di dalam catatan saya ni, kerana buku ni buku lama, tulisan lama, tak ada full stop, tak ada question mark, ya, tak ada bracket, terus saja. Jadi saya ambil supaya mudah dipahami. Jadi saya tulis di sini. Jadi Nur Muhammad ni diumpamakan seperti seperti apa? Seperti burung merak. Baca sendiri, saya bukan berbohong. Bila diumpamakan seperti burung merak, tercipta saja Nabi Muhammad SAW, sebab saya tengok ceritanya banyak yang kontra. Nabi Muhammad setelah dicipta kena puasa 50,000 tahun. Subhanallah. Puasa. Nur tu disuruh puasa. Nur ke makan ke? Nur. Kemudian, selanjutnya ceritanya, Nabi Muhammad disuruh menemui laut. Katanya laut ada tujuh lapis, 7 petala. Laut pertama, laut ilmu. Dalam buku ni, laut kedua, laut latif. Laut ketiga, laut sabar. Laut keempat, laut akal. Laut kelima, laut fikiran. Laut keenam, laut rahmah. Laut ketujuh, laut cahaya. Jadi Nabi Muhammad nak pergi ke laut ni, kena puasa 10,000 tahun. Jadi satu laut ke satu laut kena puasa 10,000 tahun. Dan Daud ini bila menemui Nabi Muhammad, dia mengucap 2 kalimah syahadat masuk Islam. Saya bukan reka cerita, baca di sini. Nabi Muhammad pada masa itu nur, belum ada jasad, nur katanya. Macam mana nak berpuasa? Apakah nur perlu makan? Di sini, antum jawab, saya tak mau jawab. Kemudian, dia pergi ke 7 petala bumi. Dan 7 petala bumi itu, satu petala berdialog dengan Nabi Muhammad dan semua masuk Islam. Mengucap 2 kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dipuji Nabi Muhammad. Macam mana bentuk nur ya? Kemudian, dia bertemu angin. Angin pun puji. Saya pendekkan cerita. Angin masuk Islam. Kemudian jumpa api. Cerita-cerita ni, dalam hadis maudhu' pun tak ada. Tapi dipegang oleh mereka yang tak ada disiplin ilmu. Saya katakan, minta maaf, apa tu disiplin ilmu? Kalau kita baca Quran, lihat tafsirnya. Kalau kita baca hadis, lihat syarahnya. Kalau kita nak belajar dengan ulama, tengok syaihnya. Saya dah bincang ni ya. Jadi kalau kita katakan, Nabi Muhammad semasa nur diumpamakan seperti burung, dan burung ini, Nabi Muhammad ini kena berenang. 10,000 tahun untuk satu laut. Begitu juga satu petala. Subhanallah. Kalau antum percaya dengan cerita ini, saya tidak tahulah. Saya tak tahu. Saya nak cakap apa, saya tak tahu. Ya. Kemudian, saya ada catat di sini. Antum tahu tak? Kepala burung tu, yang katakan Nur Muhammad, siapa dia kepalanya? Kepalanya Ali. Kepalanya Ali. Burung merak tadi, yang dikatakan Nur Muhammad, yang sudah berenang ke lautan ni, burung boleh berenang ke? Saya nak tanya, burung boleh berenang ke? Kemudian, katanya kepala burung tu adalah Ali. 2 matanya Hasan dan Husin. 2 kepaknya adalah Abu Bakar dan Umar.
belakangnya adalah Abbas, kakinya adalah Khadijah. Saya bukan cerita mengarang untuk diceritakan kepada antum sebagai kusas-kusas yang suka bercerita. Jadi penulis buku ini adalah kusas dan dikisahkan kepada orang oleh orang kemudian. Dan cerita ini memang menyeronokkan. Endak-endak yang baca itu sedih mukanya. Bila cerita pasal Nur Muhammad, begitu begini, subhanallah. Sayu ya, subhanallah. Jadi ikhwan, karut-karutnya lagi, baca berjanji. Dan baca tulis-tulisan orang-orang sufi yang tak ada sanad ni. Dia mengatakan Nabi Muhammad apabila dilahirkan, ibunya tak ada nifas yang keluar cahaya. Kemudian Nabi Muhammad dilahirkan bukan melalui farash ibunya tetapi melalui pahanya. Nak muliakan Nabi Muhammad, tetapi cerita ni, bayangkanlah, normalnya manusia, tabi'inya lahir melalui farash ibunya, ini lahir melalui paha. Macam mana seksanya? Macam mana menderitanya ibunya, yakni Aminah. Tapi cerita ini adalah cerita khurafat. Siapa percaya, sedangkan tak ada hadis, Rasulullah SAW mengatakan, ana basyarum mislukum. Aku basar seperti kamu. Kullukum min Adam, wa Adamu min turab. Semua kamu daripada Adam. Jadi hidupnya tabi'i seperti Adam. Melahirkan di mana? Di farash. Datangnya daripada mana? Daripada sulbi bapaknya. Jadi dikatakan air yang terpancar ke dalam rahim ibunya, yakni ibu Nabi Muhammad, katanya air mani itu bukan air mani tapi cahaya. Kita baca dalam Al-Quran surah Al-Mu'minun, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah mengkhabarkan kepada kita, kami sudah jadikan Adam ni dan Bani Adam ni min sulalatin min tin, daripada pati-pati tanah. Summa ja'alnahu fi qararin makin. Kemudian ya dimasukkan ke qararin makin. Apa qararin makin? Yakni dalam rahim yang begitu kuat. Dan baca seterusnya. Summa khalaqnal 'alaqata mudghatan wa khalaqnal mudghata. Dan seterusnya cuba baca. Manusia daripada sitis darah, sitis air mani. Dalam cerita orang-orang sufi, itu bukan air mani Nabi Muhammad, bukan daripada air mani, daripada nur. Dan semua yang terjadi ni di permukaan bumi adalah kerana nur Nabi Muhammad SAW. Sehingga katanya Adam terkeluar daripada syurga. Kenapa Allah ampunkan? Kalau tidak Allah tak ampunkan. Kerana bila bertobat, diangkat tangannya ke langit, ternampak nama la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka kononnya dia minta kepada Allah Adam ni bertawassul dengan nama Nabi Muhammad. Allah bertanya, macam mana kau boleh tahu nama Muhammad? Katanya, bila aku tengok ke atas, aku terlihat nama Nabi Muhammad SAW. Cerita ini palsu. Hadisnya palsu tapi dipakai. Ikhwan, membohongi Rasulullah SAW tidak sama seperti membohongi orang-orang lain. Saya dah baca hadis-hadisnya. Jadi takutilah. Kalau nak cerita pasal agama, sumbernya al-ilmu huwa din. Ilmu itu adalah agama. Apa itu agama? Qala Allah wa qala Rasul. Selainnya itu bid'ah. Karena kata Rasulullah SAW, iyyakum wa muhdatsatil umur. Jaga-jaga kamu daripada cipta-ciptaan yang baru. Kerana dah ada Quran, dah ada hadis. Kenapa cipta yang baru? Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Ini hadis yang tak suka bila saya bacakan kepada mereka. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finar. Kata Nabi, berjaga-jagalah kamu dari ciptaan yang baru. Kerana ciptaan yang baru itu bid'ah. Setiap bid'ah itu kemudian ke neraka. Nanti dituduh
Ustaz ni tak ada lain. Bid'ah. Saya baca hadis. Salahkah saya baca hadis? Al-bid'atu baridul kufri. Bid'ah itu jembatan untuk jadi kafir. Al-bid'atu ahabba ila iblis minal maksiyah. Al-maksiyatu yutabu minha. Wal-bid'atu la yutabu minha. Bid'ah itu kesukaan, kegemaran, hiburan iblis. Ahabba. Dicintai oleh iblis adalah bid'ah yang kamu buat. Yang ditakuti oleh iblis apabila kamu bertauhid. Iblis takut. Kerana iblis diberi ruang menemui Allah, berdepan dengan Allah. Apa kata iblis? Yang tak boleh iblis jadikan syirik adalah golongan orang yang ikhlas. Golongan orang yang ikhlas, kata Imam Syafi'i rahimahullah, baca dalam apabila menafsirkan ayat surah Al-Kahfi, yang ikhlas itu adalah yang bertauhid. Jadi iblis, ketua syaitan takut kepada orang yang bertauhid. Makanya dia berusaha supaya kita syirik. Yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ya, iblis dan syaitan akan mewaswaskan. Apa diwaswaskan? Bukan usalli. Oh, waswas. Ulang. Diwaswaskan tentang apa? Tentang agama. Allah ada di langit. Diwaswaskan. Allah fi kulli makan. Tak ada kat langit. Allah punya tangan diwaswaskan oleh syaitan ini. Apa katanya? Allah tak punya tangan. Kalau ada tangan macam makhluk. Maka Allah tak punya tangan. Akhirnya yang nak kembali kepada manhaj yang sahih, manhaj as-salaf, mereka takut. Ataupun mereka waswas. Ini Wahabi. Ini Wahabi. Ini Wahabi. Sedangkan Quran dan hadis Wahabi ke? Kalau dah tak boleh terima Quran dan hadis, sekarang itu dah Wahabi. Nak terima Quran dan hadis, hanya daripada orang-orang yang sekepala dengan dia. Kalau bawa Quran, bawa hadis, kalau ustaznya baca, ustaz bid'ah ni, maka mengikut bid'ahnya terima. Kalau kami yang baca, langsung tak mau terima. Jangan dengar ini Wahabi. Jangan dengar ini bacaan Wahabi. Saya dah puas dengar benda-benda macam ni. Sebab ada orang-orang yang ikut bid'ah ni, tiba-tiba tinggalkan bid'ah, ikut kuliah saya, bukan seorang yang cerita. Kerana mereka kadang-kadang ustaz bid'ah, alhamdulillah Allah beri petunjuk ikut manhaj kita. Bukan ikut saya ya, ikut manhaj kita. Manhaj apa? Manhaj as-salaf. Dia bongkar, dia cerita semua. Dan di antara orang yang kita kedepankan bukunya Zamil Zinu. Zamil Zinu itu adalah seorang ketua tarikat Sufi. Pada masa itu ada yang mengangkat dia sebagai wali. Tapi bila dia tobat, dia bongkar semua. Bacalah buku yang ditulis oleh Jamil Zinu tentang tarikat ni. Di antaranya tentang Nur Muhammad. Jadi ikhwan, apabila kebetulan ada yang bertanya tentang Nur Muhammad ni, Nur Muhammad ceritanya adalah cerita penuh dengan khurafat, takhayul, cerita dongeng. Ini mitos-mitos yang tak tahu daripada mana datangnya, yang siapa pembawanya. Tetapi kalau dibongkar, datangnya daripada agama yang bukan agama Islam. Kalau ini kurang jelas, saya akan jelaskan sebanyak mungkin penjelasan-penjelasan dalam kitab-kitab yang saya dah baca ni ya. Jadi Nur Muhammad sebenarnya tidak ada. Sebab hadisnya adalah hadis palsu. Kalau orang bertanya, buktikan Ustaz, saya bersedia untuk menyambung ni. Saya bersedia untuk menyambung bahawa hadis tentang Nur Muhammad adalah, kalau dalam buku ni yang saya tunjuk tadi, tak ada hadis langsung. Langsung tak ada hadis. Buku ni, ya, dipenuhi dengan kesyirikan, khurafat, takhayul. Apa tidak? Dalam buku ini, Muhammad suami berapa kali dah dibunuh oleh Jepun? Dimasukkan dalam tong atas bukit, dihanyutkan. Ya? Tiba-tiba batang pisang. Cerita batang pisang ni, menurut Ustaz, saya anak murid paling dekat dengan Ustaz Taha, kerana anak Ustaz Taha masih hidup, Murad namanya.
Murad namanya. Saya, kalau malam minggu, saya tidur di rumah Ustaz Taha. Kerana anaknya adalah kawan baik saya. Saya pergi Penang, dia ikut pergi Penang. Cuma saya pergi Mekah, dia pergi London. Itu bezanya. Itu anak murid Ustaz Taha, pengasas akidah, yang dikatakan tarekat, apa dia? Tarekat Muhammadiyah. Jadi bila saya sering duduk di rumahnya, ya, masa saya kahwin pun isterinya datang, tapi Ustaz tak datang. Jadi oleh kerana saya terlalu rapat dengan mereka, subhanallah. Subhanallah, saya tak mau cerita keburukan dia, itu dia tanggung, tetapi akidah yang disampaikan. Siapa ada buku ni? Dia mengatakan bahawa yang mati dibunuh oleh Jepun, siapa dia? Muhammad Suhami tidak mati, tapi Muhammad Suhami diangkat. Lihat. Dia diangkat, kemudian diletak di satu tempat, hutan di Indonesia, hutan Kato Songgo. Kalau kita baca agama-agama Hindu dan sebagainya, di antara pusat markas agama Hindu adalah di hutan Kato Songgo di Indonesia sana. Di situ banyaklah, ya, dewa-dewa Hindu yang hidup di situ. Kenapa dia boleh hidup di situ? Saya ada bukti banyak kalau orang tanya tentang ni. Jadi Ustaz Taha menurut apa dalam sini mengatakan bahawa bapaknya Muhammad Suhami dia akan jadi Imam Mahdi. Makanya siapa yang ikut tarekat Muhammadiyah, besok bila Imam Mahdi keluar, kita akan dikasih satu pedang. Pedang seperti pedang Ali. Kalau kita tengok pedang Ali punya panjang, kita kecil-kecil. Mungkin kalau taruh kat pinggang kita, habis tanah ni kita ukir dengan ujung pinggang, ujung pedang tu. Ali tinggi besar, pedangnya besar. Katanya kita akan dapat seorang-seorang pedang Ali untuk membunuh orang kafir. Subhanallah. Jadi siapa yang tak ikut tarekat Muhammadiyah akan dibunuh. Bermakna dia akan bunuh orang Islam. Pengganas lah ni. Sebab tak ikut tarekat dia. Di dalam hadis, apakah disebut ada tarekat Muhammadiyah? Salaf tak ada nama khusus. Yang ada nama, sebagaimana dikatakan, Firqah An-Najiyah, Firqah Al-Mansurah, sebagaimana saya dah jelaskan. Adapun tarekat Muhammadiyah, tidak ada. Oh, Ustaz, apa salahnya pakai nama? Salahnya, anda sudah menjenamakan dan menghizbi-hizbikan. Itu salah dalam Islam. Jadi, ikhwan, apa yang saya nak sampaikan, saya simpan ni, kalau ada soalan, apa yang saya tak sampaikan malam ni, saya dah catat ni, berapa hari saya catat, saya bersedia. Kalau saya diserang, saya akan jawab dengan Quran, dengan hadis, kata-kata ulama mutabar. Dan makin banyak disoal, makin banyak saya bongkar kesesatan mereka. Saya bukan nak menghina mereka. Saya hendak mereka insaf bahawa mereka mempunyai ustaz, kiai, mursyid, wali yang mereka tak kenal siapa mereka. Akhir zaman, kembalilah kepada Al-Quran dan Hadis. Kerana Al-Quran dan Hadis tak pernah salah, tak pernah sesat, tak pernah. Tetapi pemikiran yang tak ada asasnya Quran dan Hadis pasti salah. Al-Haqqu wahid. Kebenaran cuma satu. Al-Haqqu min Rabbika. Kebenaran daripada Tuhanmu. Fala takunanna minal mumtarin. Kamu jangan jadi golongan orang yang ragu. Kalau kamu ambil yang lain, ditinggalkan apa dikatakan oleh Allah dan Rasulnya, dan al-ulama warasatul anbiya, ulama pewaris Nabi, ulama-ulama yang dikatakan adalah ulama-ulama salaf, kerana salaf itu dijamin. Selain ini, percayalah antum akan kesasaran. Agama kita mudah, ad-dinu yusrun yassiru fala tu'assiru, dan banyak hadis-hadis ayat Quran yang mengatakan bahawa agama kita mudah. La yukallifullah nafsan illa wus'aha. Tetapi kenapa kita cari yang membingungkan ni?
Nur Muhammad begitu begini, versi ini mengatakan begitu begini, versi ini mengatakan begini. Mana kita nak percaya? Memang Allah mengatakan Allahu nuru samawati wal ar. Baca tafsirnya. Apakah Nur Muhammad? Dia katakan ia Nur Muhammad. Subhanallah. Nur di sini, kalau kita nak bincang pakai Quran, bincang pakai hadis selamat. Tapi kalau bincang pakai akal, kita akan tersasar, termasuk bakul yang sama dengan orang-orang yang memperkatakan Nur Muhammad itu yang silap. Subhanallah ya kawan. Saya rasa sampai di situ dulu. Dan mudah-mudahan apa yang saya sampaikan, saya bukan maksum. Kalau ada silap, tolong betulkan. Tapi daripada pengalaman saya, alhamdulillah, hidayah ni bila kembali kepada Quran dan hadis. Hidayah ni, almaru ala din khalili, seseorang itu mengikut agama siapa yang jadi khalilnya, kekasih kita siapa? Kekasih kita antaranya guru-guru salaf kita. Dialah yang mengkhabarkan kepada kita tentang kesesatan zaman ni. Ya? Jadi bergurulah dengan guru yang insya-Allah guru yang kembali kepada manhaj yang sahih. Saya akhiri aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.